Oh, cak ya, memangnya cak ya. Ni ni black eh kita lo. Black eh kita le abu ya. Oh, and yellow. Yellow hai kita lo. Oh, ni hai kita lo. Oh, black. Jadi kalau kau black ni ya, oh black, okay. Yellow. Oh, good. Oh, orange. Yeah. Oh, cuba cuba buka mah cuba. Tam tu ni kau ya, ni tam tu ibu tak putar di ban ikhoy.